Okay, siapa ni yang nanti berada di tempat ini? Nasi nak ni dalam pokok tu ni macam pendam ni. Nak kau ini minum si kosong. Human rights minum si se. Pun si tak kau tu kan berada macam tu ni macam pendam juga ya na lecture. Adunna, baru hari ni ni am nampen dah berdiri nasi macam itu nasi lah. Mata mama dah macam macam si se. Pungin am jawa, pungin tapa. Amati. Nungsin kaza lagi, bukan nungsin lagi, bukan society community apa nak kongnara. Ni mana tradisi orang dah ini dah lupa ni hari tu, ikan dah bida tawar beba. Nasi ni salam caca pun ni kalau di malam na, mai dah ini hari ikan sore ini di malam tu. Mai dah ini hari ini, hari ini mana nasi, minungsin lagi tu na. Nanti orang mesti lupa sih nak apa na. Ini ciri nasi na hari itu. Kuki mata anda kita apa pun militer sih kongnara beli. Apa ni kali ni bawa malah ni cuma tu pihak aku naik bayar tu sih noy na cincau cincau na rep tu orang hal ni kali ni noy na hal ni aja na. Nasi malah ni sebab apa macam video viral orang bawa tu pihak ni dah makoi dia koi nasi proof kure apa. Apa tu makai apa orang ni kita bawa proof ni tu makai apa macam ni ni. Nasi malah macam macam tu apa rep tu orang tu hal tu apa macam macam tu apa macam macam ni ni. Nasi kuki tu pihak macam apa macam ni dah luhong eh. Nakoi ni sana itu pala pada kali ini, nakoi na, nakoi ni nca amau, nama amau na, kan bangun di bawah kali ini, hampir ni ba. Kali ini ba, nakoi ni ni amau, nama si bangun di ba. Magi bangun nama magi, makur amau na, pop na, kan bangun di bawah kali ini, nama si pop. Kalau apa na cinta na, makur amau balik ringai ta. Nabi amau pergi Islam bangun di leh, ayat na hatap di ba. Kalau apa na ada mekan sulai ba, amau ayat na tamporak ba. Apa sih sulit sampai dalam ini? Atau mau atau yang mana tina pada nasi kuki zo community na? Aku ini kuki nupi napa nupa mai teh nupa hal pada mayung na aku nupi angang pura pada lagi he pada mama papa na. Oh, doi boy kau nak tampil mana boy yang nak papa hina macam lo, hai nak cina ada nasi sulit sampai dalam mai teh nupa hal pada kuki zo community na icah bunga isu bunga yoga lady nasi. Nupi yang kau katakan tu, nupa sih saya kau ni sah, nampak ni sih dia hanya icar dengan yoga lagi. Kali ini orang sih dia, mesti icar na aduk mata mama tu nusi, hai mata mami cakap na, human rights kali ini orang ni hing bagi hak kali ini, nupi orang bagi isak kali ini, hak tapi na, okay sih dia tinggal kamar doa kita nak kau na, awak apa hari bawa apa sih orang, nupi orang bagi isak mangkuk ni bagi kita na hanya nasi mesti society na wakat dia ham ni ye. Maya pagi sing, imai meditation sing. Makoi tu business kau nak tu. Amat tak kena, amat tak kamp, amat tak mami nak tu. Fact, orang news ama medical student ama rep tu orang hatu eh hai nama mama November 2022 dah. Delhi dah hat kibar lupi lagi. Plastik dah hat kat picture tu pun laga. Viral channel le. Acuh barang kerino nak mana sih dirote. Anak aku lupa macam macam ni nak sih na, lupi lupa ya ada kuki kedai ni kuki kedai ni ada kuki lupi sih tiada. Madu nak cinta apa macam tu na, mera payi asyik bumba, ita asyik sih kena pada iba, mera payi sih na, na ini nama macam tu na, lupi le sabi apa macam cingra apa kuku na, ye naga leh apa kari kita, apa yang sih kau tu macam tu, apa yang sih sih, lupi masih macam itu ada puri masih. Nakoi kita bang mak tak nak apa, cari susun puna. Nupi boleh cari bangan dia nak pulang mak tak muda. Hey, cari cari susah. Siapa mak tak betul itu bunyi tak hai dia. Kau tak tahu tak berapa ramai di Malaysia sing. Nakoi kita bang, nakoi kita bang mak kita betul itu nupi. Kuki nupi sing dah. Isak bangan dia mak. Kali kita mak tak boleh ayah apa pilih puna. Nasi boleh tak tahu ni puna. Nanti nak cari susu tak tahu ni. Nakoi tak kari tak kari. Peacemaker, I'm going to be a peacemaker. I'm going to be a peacemaker. I'm going to be a peacemaker. I'm going to be a peacemaker.